Okay, hari ini kita akan masuk inverse function. Inverse function ni rasanya dah ramai yang pernah belajar masa sekolah menengah dulu. So ini kita review lagi sekali apa dia inverse function. So katakan if f such that x map to y is a one-to-one and onto function. Ini adalah dua syarat untuk dia jadi inverse function. So the inverse function, ini f inverse, dia punya notation, from y to x is defined by x is equal to f inverse y if and only if y equals to fx, where x is element of x and y is element of y. So contohnya macam ni, katakan saya ada satu set x, satu set y. So kalau daripada x pergi ke y ini adalah fx, okay, function fx. So kalau balik semula dia akan jadi f inverse x, macam tu. So katakan saya ada, sini adalah 2, sini adalah 4, sini adalah 6, sini adalah 12. So katakan kalau f2 kita akan dapat sama dengan 4, f inverse 4 kita akan dapat balik sama dengan 2. Samalah juga kalau f6 dapat sama dengan 12. So kalau f inverse 12 mesti dapat balik sama dengan 6. Baik, ada sedikit nota di sini. So yang kita kena ingat, kalau f is not a one-to-one and onto function, then f does not, okay, does not have an inverse. Ini salah eja. Okay, ini an inverse. And f inverse does not exist. Okay, so macam saya cakap tadi, untuk f inverse dia exist, dia mesti one-to-one dan onto. Okay, kena ingat macam mana cara check dia. Ada test yang untuk check one-to-one dan ada test untuk check onto. So tolong tengok balik pada video yang sebelumnya apa test dia tu. Kemudian domain untuk f inverse dia adalah sama untuk range of f. Dia terbalik. Range of f inverse adalah domain untuk f. Baik, macam ni. Katakan saya ada domain of f adalah sama dengan negatif 2 sampai 4. Range of f adalah sama dengan 0 sampai infinity. So, untuk cari domain of f inverse, dia hanya terbalik sahaja daripada range of f. So, dia akan jadi, ini adalah sama dengan 0 sampai infinity. So, range of f inverse adalah daripada sini. Okay, so kita akan dapat negatif 2, 4. Ini contohlah. Kemudian kita akan pergi kepada properties of f inverse. Yang kita kena ingat adalah f inverse x ni bukanlah 1 over x. Okay, dia bukan 1 over x. F inverse x adalah inverse of fx. Okay, f inverse x ni ingat dia adalah inverse of fx. Dia bukannya 1 over fx. Bukan dalam case function ni. Baik, yang kedua, kalau kita ada f inverse dan kita inversekan lagi sekali, dia akan dapat balik yang asal iaitu fx. Yang ketiga, kalau kita buat satu composite function f dan f inverse x, okay, kita akan dapat sama dengan x. Begitu juga kalau kita buat fx dulu, masukkan dalam function f inverse, kita akan dapat sama dengan x. Baik, yang keempat, kalau kita buat composite function dulu, f not g, baru inversekan dia, dia adalah sama dengan g inverse not dengan f inverse. Okay, dia akan jadi terbalik. Yang kelima, the graph of y equals to fx and y equals to f inverse x are symmetric with respect to the line of y equals to x. Maksud dia macam ni. Katakan saya ada satu graf. Okay, katakan graf saya ni adalah set. Okay, set graph, sini adalah 2. So, ini adalah fx. Macam mana saya mahu cari dia punya f inverse, graph of f inverse. So, saya akan buat line y equals to x, graph linear. So, kita akan lukis secara simetri dengan line ni. Maksudnya, kita jadikan line ni sebagai cermin. So, kita akan reflect dekat cermin ni. So, reflect dia ke mana? Reflect dia ke sana. Okay, ke sana. So, graf dia akan jadi macam mana? Baik, kalau sini dia intercept dekat 2, x sama dengan 2, sini dia akan intercept dekat y sama dengan 2. So, kita lukis. Pastikan dia macam cermin. Okay, so bila dah simetri ni, inilah graf f inverse x. Okay, dia simetri. Dia reflect dekat line y equals to x.
Nanti kita akan tengok lagi banyak contoh berkenaan dengan graph of f inverse ni. Okey, cara untuk cari inverse function. Ada dua cara using formula of f inverse x sama dengan x ni. Yang kedua adalah by substitution. Tetapi kita akan gunakan cara yang pertama sahaja. Baik, kita tengok example 12. Okey, soalan nombor 1 dulu. A function f(x) equals to square root of x minus 2 and g(x) equals to x square plus 2. Kemudian find f inverse x given that f not g(x) adalah sama dengan x. Baik, kita tahu f inverse x adalah sama dengan x. Betul? So sekarang ni dia dah bagi tahu bahawa f not dengan gx adalah sama dengan x, meaning that gx ni sekarang adalah sama dengan f inverse x. So gx kita sama dengan apa? X square plus 2. Okay, so kita akan terus dapat jawapan dia. F inverse x adalah sama dengan x square plus 2. Ini simple sahaja. Okay, dan kita tak boleh guna cara biasalah untuk cari f inverse sebab dia dah bagi tahu dah given. Okay, so kita comparekan sahaja. Baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Soalan minta find the inverse of fx equals to 1 over 1 minus x. So yang ini kita akan gunakan formula f inverse x adalah sama dengan x untuk cari inverse. So macam ni. Baik, kalau fx adalah sama dengan 1 over 1 minus x, dan kalau fa dia adalah sama dengan 1 over 1 minus a, dan kalau f apalagi k dia adalah sama dengan 1 over 1 minus k, betul? So sekarang ni kalau f inverse x dia adalah sama dengan 1 over 1 minus f inverse x, macam tu. Kemudian daripada formula ni f inverse x adalah sama dengan x, so saya akan gantikan x sama dengan 1 over 1 minus f inverse x. Kemudian kita akan rearrange untuk dapatkan f inverse x sama dengan apa kat sini. Okay, so kita teruskan. So x times 1 minus f inverse x adalah sama dengan 1. Kemudian expand x minus x f inverse x equals to 1. Kemudian kita pindahkan x ni. So negative x f inverse x adalah sama dengan 1 minus x. Kemudian darab dengan negatif 1. Kita akan dapat x f inverse x adalah sama dengan x minus 1. So f inverse x adalah sama dengan x minus 1 over x. So state final answer kamu. In conclusion, f inverse x adalah sama dengan x minus 1 over x. So selesai kita punya soalan yang kedua. Okay, kita pergi kepada soalan yang ketiga. Fx is equal to 5x minus 6. So soalan A, find the inverse function of f. So dia minta f inverse. Okay, macam biasa kita akan start dengan f inverse x equals to x. So 5f inverse x minus 6 is equals to x. Okay, saya akan gantikan yang x ni dengan f inverse x ni. Okay, so dia akan jadi macam ni. Kemudian kita akan pindah-pindahkan saja. So 5f inverse x is equal to x plus 6. So f inverse x is equal to x plus 6 over 5. So in conclusion, kita punya jawapan akhir adalah sama dengan x plus 6 over 5. Okay, soalan B dia minta domain and range of f and f inverse. Kemudian C baru dia minta kita sketch the graph. So bagi saya akan sketch dulu baru jawab soalan B. So soalan C kita akan sketchkan dahulu. So function dia adalah y equals to 5x minus 6. Ini adalah graf linear. Okay, dan dia hanyalah turun ke bawah 6 unit. Okay, yang ini positif, tak ada masalah. 5 ni kita tak perlu risau, dia tak ada ubah shape pun. So biarkan saja. Kemudian kita akan sketch. Okay, basic graph dia adalah macam ni, linear. Okay, ni adalah graph y equals to x. So bila dia turun ke bawah 6 unit, kita akan dapat macam ni. Okay, kemudian yang lain ni saya akan padam.
So ini adalah graf kita y equals to 5x minus 6. Kemudian kita ada x-intercept dan y-intercept. So kita kena cari. So x-intercept adalah apabila y equals to 0. So 0 equals to 5x minus 6. 6 equals to 5x. So x equals to 6 over 5. So sini adalah 6/5. Kemudian y-intercept. So y-intercept adalah apabila x equals to 0. So y equals to 5 times 0 minus 6. So ini adalah sama dengan negatif 6. So ini kita akan dapat negatif 6. Tolong labelkan y, x, x-intercept dan y-intercept. Kena label. Okay, next kita akan lukis graf f inverse. So sekarang ni kita akan buat line y equals to x kat sini. Okay, line y equals to x. Kemudian kita akan buat satu garis yang simetri dengan kita punya graf ni. Okay, ini adalah kita punya graf of fx. So kita akan buat satu garisan yang simetri dengan line y equals to x. Meaning that ini kita jadikan dia sebagai cermin. Kemudian kita akan reflect dekat cermin ni. Okay, kita akan reflect dekat cermin ni. So apa yang kita akan dapat? Kita akan dapat macam ni. Okay, so kalau di sini dia adalah negatif 6, so di sini dia adalah negatif 6 juga. So kalau di sini dia adalah 6/5, bila reflect kita akan dapat sini pun 6/5. So ini adalah graf f inverse x. Baik, kemudian domain dan range. Baik, domain dan range. Kita cari yang fx dulu. Okay, so domain of fx. Apa yang paling kiri sekali? Negatif, infinity. Apa yang paling kanan sekali? Dia adalah infinity. Range. Apa yang paling bawah sekali? Negatif, infinity juga. Apa yang paling atas sekali? Dia adalah infinity juga. Baik, untuk cari domain untuk f inverse dan juga range untuk f inverse, kita hanya perlu terbalikkan sahaja domain dengan range untuk fx ni. So, kita salin balik. Dia akan jadi ini negative infinity to infinity. Ini pun sama, negative infinity to infinity. So, selesai bagi soalan nombor 3. Baik, so untuk inverse function kita dah habis. Next video kita akan terus masuk kepada exponential and logarithmic function. Itu sahaja. Thank you guys.